Bye-bye. Aduh, towing dah mai dah. Aduh, sakit. Hello. Why thing yo? Lai yu ah. Chinese. Hello. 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 Last start, last stop, last see, everything last. Semua last. Tapi nak buat macam mana? Tengok dia pergi je lah. Kesian. Tengok, condition cantik-cantik. Rim pun cantik-cantik. Carbon semua ada. Steering pun baru. Malam ni sampai dekat KL dah kereta ni. Left this one. Come lah, don't cry. Don't cry. Eh? Oh my god. Dia gelak ke? Dia nangis, aku tak tahu.